<coughs> uh, selamat siang semua. Uh, I will speak Malay. Yeah? So I hope all of you can understand Malay. If the a bottle of red wine I will speak English very well. Yeah. So uh thank you to the Ilham Gallery, thank you to the Chetu and the gang karena menjemput uh, saya yang mewakili eh uh, art gallery do art fest untuk uh, berkongsi uh, sedikit tentang proses-proses uh, perjalanan kita uh, selama ini eh saya didatangkan khas dari tengano eh so pada hari ini kita bertuah kerana dapat berkongsi dengan semua yang hadir di depan banyak orang yang saya tak pernah kenal eh. Di depan sedikit orang yang saya kenal, so ada teman-teman daripada Duyong pun datang, eh, empat orang pada dengan saya pada hari ini, so rasa macam akademik lah. So hari ini saya akan cerita tentang uh, sedikit sejarah uh, uh, Duyong. Uh, Pulau Duyong ini terletak kira-kira 6 km dari bandar Kuala Terengganu. Uh, terletak di sebuah kampung yang namanya Pulau Duyung Kecil. Eh. Kalau kita tahu, kalau anda semua pernah dengar, Duyung ini sinonim dengan tempat pembuatan kapal tradisional yang daripada tahun 50-an sampai sekarang. Eh. So, semua orang tahu bila sebut Duyung, dia terkenal dengan pembuatan kapal. Eh dan sampai sekarang masih ada tapi sekarang uh, perlahan-lahan menuju kematian. Eh. So Duyong Art Gallery ini dibangun secara rasmi uh, pada 2011. Sebelum ini uh, ruangan kerja Duyong Art Gallery digunakan pakai untuk melakukan kerja-kerja fotografi, kerja-kerja kecil-kecilan. Eh. Tapi atas kepedulian uh, dan minat terhadap seni, lalu mereka bertiga pada waktu itu yang dipelopori oleh uh, Nik Wafdi Rafi dengan Arif uh, bersepakat untuk uh, mewujudkan uh, Duyong Art Gallery. Ini adalah salah satu antara kota tua yang ada di Duyong lah, eh. so. Selain pada bot, kota tua ini masih lagi terbangun dan dia menjadi satu simbol simbol arkitektur lah eh, pada zaman-zaman itu. Eh. Dan kalau ada di antara anda semua yang pernah ke Duyung, ini antara yang wajib di, di, dilawati lah. Eh. So sampai sekarang duyung ni masih ada dengan kalau kita datang pada hari ini pembuatan kapal-kapal tradisional masih lagi kita boleh lihat. Tapi semakin berkurangan. Karena satu lagi satu yang saya tahu adalah faktor ketiadaan pelapis orang muda. Kebanyakan yang mempelopori pembuatan kapal ini di, dikuasai oleh orang-orang tua. So orang-orang muda sepanjang pemerhatian saya tidak ada. So proses uh, kematian itu sebenarnya sudah berjalan untuk saya. Dan 2011 adalah a uh, permula untuk Duyong Art Gallery uh, terbangun kerana ini adalah satu-satunya galeri yang ada di Terengganu. Karena kita tidak ada galeri di Terengganu. Saya faham kenapa tidak ada galeri, kerana tidak ada kuasa beli. Bukan bukan tidak ada uh, artis. Kita ada artis-artis yang hebat yang masih di Terengganu macam Chang Fiming eh, dan beberapa lagi yang outsider artisnya. Eh. Tapi tujuan teman-teman uh, kita membangun galeri adalah bukan untuk uh, mengaut keuntungan Kerana tidak ada kuasa beli, tapi the idea untuk kita mencetuskan galeri ini adalah untuk create sebuah ruangan democratic space. So ruangan galeri ini diguna pakai dengan pelbagai aktiviti. Masuk kita ada talk, kita ada film screening, kita ada reading. So galeri ini di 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 dialu-alukan oleh Uh, semua kelompok artis yang pelbagai medium untuk menggunakan pakai tanpa kita cas. Uh, sebab kita perlukan saya percaya Tengganu ini kebanyakan artis artisnya berselerakan dia tidak ada satu turning point yang semua orang berkumpul untuk uh, mencari ilmu atau berkongsi ilmu. So pelbagai aktiviti Sofi yang pernah kita buat salah satunya kita uh, bergabung dengan uh, kaki wayang kolektif iaitu uh, segerombolan uh, peminat filem yang bukan filem-filem Hollywood tapi mostly filem foreign dokumentari short. So dari sini kita berkongsi melihat mempelajari filem-filem yang dari pelbagai negara, dari pelbagai budaya dan ini adalah kesempatan yang baik saya fikir kerana kita tidak mempunyai satu sent art space di tengah ni. So bila ni adanya Duyon Art Gallery sekurang-kurangnya kita dapat mengumpul orang-orang uh, yang kita rasa mempunyai potensi dalam art ni. So antara-antara filem yang kita pernah Putar pada waktu itu salah satunya adalah dokumentari uh, tentang artis yang bernama apa lupa nama. So artis ini adalah fotografer daripada Brazil eh, yang uh, based di New York semua. Eh. So kita untuk, untuk saya lah saya melihat uh, tujuan kita memutarkan filem adalah untuk kita melihat uh, landscape politik, uh, politik, sosio budaya sesebuah negara dan untuk kita memahami. Uh, apa yang ada di sekeliling kita untuk kita apply dan ini adalah satu, uh, salah satu filem yang kita putarkan juga daripada palestin yang uh, isunya, saya tak tahu siapa yang pernah tengok filem ini tentang bagaimana setengah uh, fatwa dikeluarkan bahawasanya uh, apa membunuh diri untuk ini dihalalkan eh. So filem ni sangat kontra. Kita kalau kita lihat filem ini dia mengajar untuk kita berfikir pada akhirnya solusi itu bukan hanya ada satu jalan So tujuan pada waktu itu kita memilih filem ini adalah untuk uh, uh, untuk mengeducate eh kelompok-kelompok muda di Terengganu untuk melihat dengan lebih jauh eh. Sebab kebanyakan mungkin antara mereka yang kita jumpa banyak terdedah dengan filem-filem Hollywood, Mami Jarum dan sebagainya. So, kita tidak mahu uh, mind kita dibonzaikan di, di dengan filem-filem sampah. Eh. So, sekurang-kurangnya kita tahu di tengah nu ini kita tak ada information. Eh. Kita nak bergantung kepada kerajaan, susah. Eh. So, kita terpaksa mencari alternatif lain untuk mewujudkan uh, suatu budaya berfikir yang kritikal ni. So ini adalah antara suasana di dalam galeri suatu filem screening kita buat So setiap kali filem screening diputarkan, kita selalu mengadakan satu sharing. setiap orang berhak untuk mengutarakan idea, pandangan tentang apa yang dilihat melalui filem dan kita tidak akan Uh, menghukum seseorang yang melihat sesuatu itu dan pandangannya berbeza dari kita. So kita nak mengajar bahawa sebenarnya setiap orang harus ada punya pemikiran yang tak perlu sama tapi harus ada satu pemikiran yang ini cara dia melihat. Kita tidak mahu uh, memaksa setiap orang bersetuju dengan apa yang kita bersetuju. So kita boleh tidak bersetuju dengan apa yang kita setuju. Eh. Betul tak tu? So kebanyakan uh, filem yang kita putarkan, kebanyakannya saya yang terpaksa Conduct, Eh. Saya terpaksa, bukan saya bagus pun. Eh. Kerana untuk menarik minat uh, gelongan muda ini untuk melihat filem, kadang-kadang filem ini banyak layer. Ada filosofinya. Eh. So kadang-kadang kita harus pandai melihat ada visual language-nya. So saya cuba untuk berkongsi, untuk memahami, untuk melihat uh, kembali. Dan kita juga melakukan provokasi. Setiap kali melihat filem, kita memaksa setengah orang yang terdedah dengan filem-filem baru, forum filem atau dokumentari untuk melihat secara jauh, eh, bukan untuk melihat secara indirect ni. Dan ruangan ini kita gunakan uh, dengan mengadakan poetry reading. Sebab di Terengganu memang sangat tak tahulah kalau anda pernah pergi Terengganu, suasana poetry reading sangat skema kata tak. Very DEB apa DAB ke apa? Dalam bahasa pustaka kan. Eh? Yeah. Uh. DBP sorry sorry. <laughs> yeah. So ini antara salah satu uh, power lah yeah. yang urban. Urban yang yang tengah naik eh. Saya tak tahu takut you kenal nama ni Jack Malik eh. So first time kita jemput ke Terengganu dia menjadi satu Saya lihat penerimaan ni orang tak faham eh. kerana mungkin selama ni orang-orang tengah ni dedah dengan puisi-puisi yang la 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 ni. So bila adanya satu performance yang yang break the rule, dia orang ni macam jakun pun ada. Tapi saya tak tak salah supaya untuk kita mendedah ada satu elemen seni masuk. Eh, supaya dia di, dipecah. Pemikiran mereka dipecah. Eh. Sebab saya selalu bercerita pada teman-teman saya. Seni ni tak ada salah. Bila orang cakap, oh okay, kena ada ini, kena ada ini. Itu struktur. Eh. Sebab saya selalu berfikir kalau adanya orang mengikut struktur-struktur, tak akan ada Picasso, tak akan ada Gaudi, tak akan ada Monet, tak akan ada Bauhaus. Tak akan ada orang-orang macam ni, eh. Van Gogh semua. Eh. Kerana orang-orang ini melanggar semua hukum-hukum seni. So, apa sekali pun medium seni untuk saya, itu harus dipecah eh. macam mana nak pecah itu atas keselesaan you eh. dan tidak ada orang boleh mengatakan oh ini salah ini betul eh that's a pure bullshit untuk saya lah eh. sebab orang-orang ni uh, mengajar kita untuk mengikut telunjuk apa yang disuka eh. so selain daripada poetry reading kadang-kadang kita ada membuat sedikit performance yang tak boleh uh, lebih lah. Saya pun saya kadang-kadang nak bawa satu-satu elemen ke galeri saya pun takut eh. Nanti ditujuk, dituduh saya ayah pain ke apa semua ni. Eh. So we have to be careful lah. Uh, so I, saya kena selalu nak masuk, saya have to, you tahu lah eh. Saya takut tengah ni, ni banyak moral police lah eh. Banyak oh yang ni sesat yang tu ni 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 eh. So saya nak pergi sugar ke eh. Saya takut lah eh. Uh. So kita selalu berhati-hati sebab saya faham Terengganu, Kelantan Kalau compare Ipoh, Penang, Melaka di lain Keterbukaan di lain Kalau Terengganu ni masih lagi wow Ini kape ni eh, Ini sesat ni So kita kena perlahan-lahan Memasukkan elemen-elemen yang Tak very drastic So ruangan di galeri kalau anda datang ke Duyung, art gallery, kita menggunakan pakai semua ruangan di luar. Ini adalah salah satu antara ruangan di luar di bawah sepohon kemboja. Eh. Yeah. So, berhampiran gallery is a sungai. So, kalau you datang ke Doyon Art Gallery, is like you been to Venice. Eh. Yeah. Cuma tak ada gendola je. Yeah. Untuk ni. Eh. Yeah. So, ini adalah salah satu aktiviti yang kita pernah bawa, buat di luar Duyung Doyon Gallery kerana Uh, ruangan yang sangat terhad eh panas kerana aircon satu eh so bila masuk lebih daripada 10 berpeluh eh so kita terpaksa menggunakan pakai ruangan yang ada di luar eh. ni antara muka-muka yang selalu ada waktu acara-acara yang kita bikin eh so tahun 2015 uh, adalah tahun pertama kita dengan uh, kita bersepakat pada waktu itu dengan modal yang tak ada untuk mengadakan sebuah festival yang melawan arus show heboh, show kecoh, show whatever, show eh. kan. Karena untuk saya seni-seni ini dia melambatkan pertumbuhan akal. Eh. Karena kita fikir pada satu tahap di zaman postmodernis ni perlu ada suntikan ilmu, ilmu seni ni perlu harus di disuntik eh. Sebab sekarang ni orang dah tak fikir untuk berhibur je. Orang berfikir untuk mencari ilmu dalam seni itu sendirilah. So kita cuba untuk melari pada genre-genre yang ada yang di Terengganu Festival, show heboh, Festival Expo, pasar malam semua ni eh. So dengan inisiatif kita sendiri dengan tak adanya kapital dalam waktu yang sangat singkat saya fikir pada waktu itu lebih kurang satu bulan ni kita dengan Tugopo Gapah dengan beberapa orang yang ada di sini teman-teman saya yang uh, siang malam di galeri terpaksa uh, mengemis sana sini eh untuk mendapat yalah eh kita tak ada duit eh memang galeri ini pun kita tak dapatkan satu keuntungan pun kita exhibit work di galeri hanya untuk memberi ruang pada artis-artis ini uh, merasa satu platform yang yang baru ya, untuk berkongsi dengan audiennya. So pada 2015 uh, Mei masuk tu, ya, kita mengadakan first time Duyong Art Fest di Pulau Duong uh, tanpa dibiayai oleh mana-mana kecuali Kementerian Pelancongan Federal. Saya tak tahu berapa dia bagi tapi sesekurangnya dia bersimpati untuk memberi eh, pada waktu itu. Dengan keadaan amount yang uh, sangat cikai, kita membuat dengan all out lah eh, pada waktu itu dengan keadaan yang sangat minimalis sekali. Eh. Asa tak boleh? Sebab dia ada video So ni saya tunjuk sedikit sebab sedikit uh, suasana yang Duyong Art Fest pada tahun 2015 ni. Ada tak? Tak ada. So, ke um, festival Duyong Art Fest ini kita cuba lari pada konsep pasar malam eh. Which is kita yang menentukan setiap uh, vendor yang ada di di sepanjang jeti Duyong ini, mereka tidak dibenarkan menjual barang-barang yang ada di pasar malam. So, kita nak kerana kita nak mengembalikan balik nostalgia Pulau Duyung yang pada waktu itu terkenal dengan pelbagai seni budaya bila adanya nostalgia ini dibawa kembali ke Pulau Duyung yang respon yang kita dengar daripada orang-orang penduduk setempat khususnya orang-orang tua mereka rasa macam uh, berada di era 60-an 50-an so setiap uh, vendor yang ada di sini kita galakkan mereka untuk memakai pakaian-pakaian tradisional macam batik, kebaya whatsoever. So kita nak pada waktu itu masyarakat melihat bahawasanya tanpa kita bergantung harap pada pemerintah, kita boleh melakukan inisiatif sendiri Dan pada waktu itu banyak yang kita lobby untuk mendapat support tak dapat of course eh because you are nobody eh so bila first time yang buat ni 2015 anggaran kita yang datang pada dua hari itu lebih kurang hampir 10 10000 eh which is kita pun macam terkejut eh kerana respon yang kita dapat mereka sebenarnya mengidamkan benda-benda yang Adanya elemen-elemen lama, kerana pada waktu itu kita jemput orang-orang kampung buat tika Ada acara itu, acara ini, acara-acara yang dah tak ada lagi Yang ditenggelami oleh Syur Heboh ni lah So Dengan review yang baik pada waktu itu 2016, kita sekali lagi melakukan gerak kerja yang untuk saya sangat uh, progresif eh yeah. dan still permasalahan yang kita ada adalah kepala agong lah eh yeah. which is duit eh yeah. so pada waktu tahun ini 2016 kita terpaksa menerapkan uh, penambahbaikan uh, di dalam seni uh, duyung art gallery eh yeah. so saya pada waktu itu melantik diri saya sebagai kurator eh yeah. Saya tak ada CG apa-apa, art eh. Uh, untuk uh, melakukan, uh, untuk melancarkan satu pameran secara officially di dalam galeri. Sebab di dalam Duyon Art Gallery ni kita tak pernah buat pameran ni secara professional eh. So saya mengambil satu tindakan yang uh, berani dengan mencari 9 fotografer yang saya sendiri uh, memilih setiap karya-karya mereka yang yang adanya unsur uh, nuansa alam figuratif um, sosio budaya. Eh. So gambar-gambar ini ada di antaranya susah kita tengok. Eh. Sebab saya tak suka gambar-gambar yang very mainstream, very cantik, like technical, but the story is tak ada. So saya suka benda-benda yang bila saya melihat imajan ini, dia ni dah tak ada. Eh. So benda tu bet 80-an tahun 80-an ada. So kita memilih sembilan fotografer yang saya rasa cukup dekat dengan Terengganu. Dia sebelum ini pun banyak uh, dengan masyarakat eh. So work-work dia banyak yang saya rasa tengok is very Terengganu. But bila orang sebut Terengganu, pantai, pulau So it's very cliché. So saya nak benda-benda yang lari pada itu. So tapi pada waktu itu kita tidak ada duit tau. Kita dah bercakap pada setiap fotografer dia terpaksa keluarkan duit sendiri untuk print tapi saya yang memilih work tu dan dia terpaksa memilih dia terpaksa print dengan duit dia sendiri dan dengan framing yang saya pilih frame dan dia orang terpaksa bayar. So saya mengajak untuk kita sama-sama ada satu inisiatif bukan untuk menjual eh tapi untuk berkongsi uh, dengan uh, audiens di Terengganu, bahawasanya kita ada satu hal yang uh, terlepas untuk kita uh, imbas kembali eh. so ini antara 9 fotografer yang yang saya select so dua di antaranya ada di sini uh, tapi ini bukan orang asli eh ini orang Terengganu So Ali and Arif, Arif is a photographer, designer. Eh. Tapi bukan photographer yang mainstream, yang wedding bukan. Eh. So sama juga Ali. Ali yang itu sekarang banyak melakukan gerak kerja untuk NST KL. So gambar-gambar dia antara yang saya suka juga. Eh. So yang di atas ini adalah salah seorang kalau ini cukup terkenal. Kalau di tengah tu nama Dom, dia ni uh, sangat dekat dengan orang asli. Uh, dia antara teman kawan baik Chang Fimeng lah. Gambar-gambar eh. uh, dia banyak merakam tentang kehidupan orang asli dari dulu sampai sekarang. Eh. So dia antara menjadi satu referen yang penting untuk kita juga. Eh. So ini adalah malam opening uh, pameran tanah kita. Tanah ini in terangkan demi tanah, so kita is uh, salah. Eh. So kenapa kita memilih tanah kita is is to untuk mencampur semua rempah ratus ini menjadi satu. Dia tidak ada macam tema, okay tema ini uh, pemandangan tak ada. So kita tanah kita ini meliputi uh, hal yang sangat luasnya. Eh. So pada pada malam pameran itu. Uh, tanah kita eh, Itu adalah simbolik openingnya uh, uh, Duyong Art Fest 2016 Dan kita tidak tahu Pada waktu itu kita tidak ada Special guest lah. Tapi dengan tiba-tiba kita dapat satu uh, Panggilan Mengatakan Tuanku Sultan Mizan Nak datang eh. so, Kita tahu kita tak ada preparation Tapi eh tak ada red carpet, tak ada yellow carpet, tak ada yellow apa semua. Yang ada yellow lain je. So, ini antara gambar-gambar yang ada di pameran uh, tanah kita pada waktu itu. Ini adalah uh, saya kenapa saya memilih gambar ini? Uh, eh banyak benda yang pada waktu itu Fotografer itu tak suka gambar ni eh. Dia rasa macam gambar ni sebab saya rasa gambar ini sangat Feminis untuk saya Kerana dia Ada Momen yang saya rasa sekarang Tak ada sekolah tadika yang macam ni lagi di tengah nu. So dengan keadaan uh, Suasana kayu dan saya melihat Adanya seorang Sosok perempuan Bersama seorang anak murid So dia menceritakan pelbagai untuk saya Bagaimana kesungguhan Seorang guru perempuan ini Secara dedikasinya Memberi sesuatu pada anak murid yang mungkin yang ni anak murid yang tak berapa cerdik mungkin eh so dia diberi sesuatu penambahbaikan yang lebih eh so momen ini antara yang saya suka juga tau ini saya tak pernah tengok sepanjang hidup saya eh. dan ini berlaku di Pulau Redang pada waktu itu eh. mungkin ada a uh, Doa ataupun ada acara macam musibah atau apa-apa, so mereka melakukan semayang di tepi pantai. So saya melihat banyak elemen tau, dari segi landscape of course. Sebab moment ini bila saya tunjuk kepada orang, orang pun terkejut nih. Maksud, moment yang dia dapat tu sangat mahal untuk saya. Sebab kita nak cari nak capture benda ini susah. So kebetulan dia tu adalah satu bonus lah saya fikir So ini antara kawan kita juga. Dia ni outsider of outside. Uh, dia ni photographer, pembuat filem, tapi filem-filem di Terengganu ajalah eh. So dia dapat momen ini uh, sangat mahal. Ini kita panggil uh, memukat bilis. Eh, di Terengganu ni bilis ini di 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 dilakukan pada waktu pagi eh. So kebetulan pada waktu itu dia bukan untuk pergi shoot gambar ni. Tapi untuk merakamkan footage untuk TV3. Tapi kesempatan yang didapat ini untuk saya ada satu yang tak mungkin berlaku lagi. Walaupun dia cuba beberapa kali pergi ke pantai untuk mendapatkan momen ini. Which is tak akan dapat. Eh. So bila saya melihat foto ini pertama kali saya tahu ini adalah satu benda yang cukup istimewa. Macam memukat bilis ni tak banyak di Terengganu dilakukan lagi ya. Eh. Karena prosesnya, kosnya. Dan ini adalah satu lagi yang saya suka kerana pada saya era 80-an saya masih berkesempatan untuk melihat eh, proses menuai padi dilakukan secara manual. Eh. Tapi sekarang dah dah tak ada lagi. Eh? So bila saya melihat gambar ini uh, dari tangan fotografer saya saya tahu ini adalah hal yang ingin saya bangkitkan balik untuk generasi yang sekarang banyak momen-momen yang dah tak ada kita tengok lagi. Eh? So ini antara fotografer uh, yang dia ni full time surfer. Di Terengganu, dia ni antara final surfer lah. Eh. So, dia dalam masa sama selalu mengabdikan diri dia dengan pantai. Dan saya selalu melihat proses-proses dia. Pendokumentasi yang dia tu untuk saya sangat dekat dengan masyarakatnya. Hampir setiap pagi keluar sebelum pergi ke ofis, capture momen-momen yang yang tak mungkin kita dapat kadang-kadang. So, dia bertemu satu pak cik ni yang dia pun sendiri tak kenal ni eh? yang pak cik yang yang kerjanya adalah uh, penjual tembakau. Eh. So ini antara suasana pada malam uh, perasmian tanah kita. So setiap fotografer, kita saya silik, select dua work. Eh. Ya, ini saya saya rasa saya kot eh. Pada waktu waktu opening uh, uh, tanah kita pameran tanah kita. Tapi yang sebelah tu bukan yang semayang okey. Itu kawan kita yang sedang apa tekunlah saya rasa. Eh. So pada pada acara Duyong Art Fest, pertama kali kita mengisi ruang galeri dengan menjemput uh, salah seorang saya fikir orang yang penting di Pulau Duyong eh. Beliau keluarga beliau ini terkenal dengan pelayar-pelayar yang hebat eh. Dan keluarga beliau ini terkenal dengan uh, pembuatan kapal tradisional eh. Dan dia sendiri pada waktu muda pernah berlayar sampai ke Australia eh. Dan oleh kerana faktor usia itu dia tak lagi membuat bot secara komersial. Tapi dia masih melakukan uh, pembuatan bot secara replika yang kayu ni. Kalau saudara ke Pulau Duyung, untuk saya studio dia antara wajib yang kita pergi lah. Eh. So diskusi tentang kita menjemput Wan Hashim ni adalah untuk bercerita tentang hal tuju masa depan pembuatan uh, kapal bot di Pulau, Dayak, uh, Duyung ni. Sebab kita tahu Saya sendiri saya melihat Saya tahu ini Beri masa dalam 5 tahun 7 tahun Semuanya mati Sebab ada Beberapa yang pembuat kapal layar Sekarang Ada yang antaranya sakit Nyanyok So tak ada pelapis Kalau saudara pergi ke Pulau Duyong Kebanyakan semua orang-orang tua Tapi perbuatan ini, mereka ini Tanpa menggunakan paku Dia panggil pasak So saya menjemput Wan Hashim sendiri untuk bercerita tentang sejarah motif dan falsafah-falsafah yang ada pada setiap bot yang dibikinya. So yang duduk di samping saya itu adalah Wan Hashim, Orang yang bertanggungjawab melakukan kerja-kerja pembuatan bot So ini adalah salah satu antara yang bot yang beliau buat ni. Eh. Semuanya manual tau. Lah. Maksudnya dari pagi uh, memotong kayu, dia tak akan pakai kayu yang sebarangan eh. Kayu-kayu yang yang dia tahu yang kekal lama dan ini adalah satu bot kalau di Terengganu kita panggil bot penambang. Bot yang selalu diguna pakai oleh masyarakat di Pulau Duyong dan seberang takir pada waktu itu sebelum uh, terbangunnya jalan raya untuk menghubungkan uh, Duyong dan Kuala Terengganu itu. So ini adalah pengangkutan-pengangkutan yang utama Dan saya melihat juga pengangkutan ini sekarang semakin pupus eh. Tak ada semua yang yang mengendalikan bot ni kebanyakan semua orang-orang tua So mungkin ada faktor pembangunan dah ada jalan eh. So pengangkutan sungai ini dah tak diguna pakai oleh uh, masyarakat setempat kebanyakannya. So di tengah itu adalah kalau anda tahu namanya Alex. Eh. Untuk saya di tengah nu ini dua orang ya. Saya selalu menganggap dia sebagai institusi untuk kita merujuk. Satunya ialah Chang Fimeng, satunya Alex. Eh. Orang Cina yang lebih Melayu daripada Melayu. Eh, seriously, saya kadang-kadang malu dengan dia. Sebab dia lebih mengetahui banyak benda yang motif-motif yang kita orang Melayu Yang hanya hidup Melayu-hidup Melayu, hidup Melayu je Tapi dia yang lebih Melayu Dia bagi motif sesuatu ukiran sampai ke motif perahu Dia boleh mencerita dengan secara detail So dia ni kalau anda pergi ke Terengganu di kampung Mangkok Namanya Terapuri ada satu cele yang terbangun megah eh Terapuri inilah uh, tuan dia. Uh. So dia ni bila saya kita ada proses uh, sharing saya ingat dia ni kaya. Sebab you tengok bila you tengok Terapuri, Uish gila eh. Tapi hampir 20 tahun dia mengumpul rumah-rumah ini dibeli sikit-sikit-sikit untuk dibangunkan eh. So inisiatif ni bila saya bertanya dia bukan untuk kekayaan oh. Ini adalah satu satu, satu benda artifak yang dia cuba untuk generasi yang akan datang melihat. Ini adalah motif rumah Terengganu. Ini adalah ini sebab kalau tak dilakukan oleh Alec saya fikir untuk generasi yang akan datang hanya mendengar eh, dan melihat gambar. So apa yang dibangunkan itu adalah dengan inisiatif yang luar biasa pada waktu itu dan dibantu dengan menteri besar Igri Jusoh juga waktu tu kan. So dia pada sesi yang dialog ini kita menjemput dia. Dia sebenarnya menjadi audien pada waktu itu tapi kita menjemput dia ke depan untuk uh, memberi kupasan yang mungkin kita uh, terlepas pandang bercerita tentang uh, pembuatan boat inilah eh. So ini adalah Wan Hashim. Tapi saya suggest lah kalau siapa-siapa yang ke Pulau Duyong ingin membuat sesuatu cerita, orang ini untuk saya sangat penting untuk interview Dari segi sejarah, pengalaman. Kerana dia ini, dia selalu bercerita tentang saya, tidak ada orang muda yang minat untuk mewarisi dia. So dia cakap, bila kita ada ilmu, kita bukan memberi dengan secara secara menyentuh je. So kita nak orang datang minatnya, minat. So dia dulu pernah buat kelas. Oh. Dia hire, bukan dia hire, ada student yang datang, belajar buat kapal dengan dia, kapal model tu dengan sejarah semua, secara percuma. Tapi dia kata, after one month, two month. Eh. Tapi sebab dia banyak, bila saya berkongsi pengalaman dengan dia, dia menyalahkan kerajaan juga. Eh. Kerana tak membangun uh, sebuah uh, institusi untuk untuk menyimpan apa sejarah-sejarah yang dilakukan oleh uh, penduduk Pulau Duyong. So pada malam terakhir Duyong Fest, kita uh, buat pertama kalinya berkongsi pengalaman dengan uh, kelompok daripada Ipoh Kreatif untuk berkongsi uh, seni sebab saya nak orang luar pun datang ke Tengganu untuk untuk eh uh, itulah ya, sebab kita tak orang tengah -orang tak terbiasa dengan kelompok-kelompok seni luar datang eh so dengan adanya uh, beberapa kawan yang datang dengan secara a uh, sukarela eh, tanpa dibayar eh so kita merasa ini adalah satu uh, hal yang sangat luar biasa eh So ada beberapa kawan yang datang, uh, dua darinya adalah daripada teman-teman Ipoh Kreatif dan satu daripada Itali. Eh. dan salah satunya dari KL pun ada. So dia ni untuk saya adalah orang yang selepas salin iklim, dia ni adalah orang yang sebenarnya untuk saya sangat Bob Dylan lah. Eh. Ini sangat Bob Dylan Walaupun dia cakap bahasa Terengganu, tapi lagu-lagu dia semua dialek Terengganu daripada makanan, daripada mak, nenek eh. So lagu-lagu dia sebenarnya is very catchy, very direct ke kita eh. So saya melihat dia mempunyai satu potensi yang sangat uh, luar biasa eh. Mungkin kerana tak didedah lagi di luar dan mungkin orang tak akan faham bahasa Terengganu eh. It's very French Terengganu eh. So ini antara dia ini filmmaker, penggiat teater, kelompok daripada Brom Palare dia ni eh. So dia pun pada malam itu uh, sudi untuk perform uh, depan uh, audien yang barulah. Ya. Yeah. Uh, ini saya rasa malam itu masa waktu performance kehadiran dia sebenarnya untuk saya sangat uh, special lah. Eh. Kerana dia ini orang yang setelah JM Aziz. Uh, saya rasa orang ini adalah antara yang sesuai untuk untuk saya bandingkan eh walaupun kita ada Mazuki Ali ni semua. Eh. So dia banyak uh, berkongsi dengan kita orang muda dan dia sudi untuk ada di depan kita eh. Karena saya beritahu dia awal-awal eh bahawa sebenarnya performance yang performance yang akan ada pada malam ini sangat chaos. Eh, saya takut dia tiba-tiba astagfirullahalazim eh. So sebelum dia mengucapkan astagfirullahalazim eh, so saya memberi bayangan-bayangan awal eh. So dia okey eh. dengan apa yang ada kadang-kadang dia tak faham dengan noise, ada yang setengah kawan kita ni bawa gitar sampai bingit nak bercakap tak boleh eh. So dia macam oh orang muda, orang muda eh. So dia tanya dia cakap dengan saya ni rock ke apa ni? Bukan rock eh. K-pop. So ini, ya eh, lah. <laughs> Ini adalah kawan kita uh, dari Itali, duduk di Terengganu. Eh. So dia duduk mengajar di pendalaman uh, yang jauh eh, dari orang. So saya kenal dia, dia mempunyai dia punya satu benda yang saya rasa <laughs> Diseng eh. Dia bukan saya punya ni eh. So dia si untuk kita. Dia bercakap dengan saya bolehkah Boleh tak dia baca Itali? Cakap sila eh. Sebab bahasa untuk saya macam kalau kita dengar Felakuti, kalau anda tahu Felakuti is the African uh, music eh. So orang menganggap Felakuti ni uh, the first black African president eh. So bila kita dengar Felakuti, kita tak faham. Oh. Kita dengar Buona Vista pun kita tak faham eh. So benda-benda tu dekat oh. So bila pertama kali dia cakap dengan saya, okey tak kalau saya baca bahasa Itali eh. Saya, saya cakap okey eh. Walaupun ada yang tenganga eh. So dia pun cakap dengan saya bahawa sebenarnya ada molek setelah dia baca bahasa Itali tu dia baca bahasa Inggeris. Eh. Tapi steam problem juga. Ada antara umat-umat ni bahasa Inggeris pun teruk eh. Uh, macam saya juga eh. So selama Duyung Art 2016 ini dia juga banyak tolong secara sukarela eh. Gantung itu, gantung ini eh. So, sekarang dia dah, balik lah eh. <laughs> tu, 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 tu dah jadi sejarah eh. So ini antara saya suka dia. Eh. I'm not gay tapi saya suka dia. Saya suka dia kerana dia seorang yang tak tahu saya nak cakap. Eh. Dia seorang yang kalau you tengok sesuatu benda dia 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 eh dia, dia tumbuk you eh. Dia ni Jack Malik lah, writer, power, eh, performer eh. Dan dia chef tau. Oh chef. Eh. So ada benda-benda yang background dia bukan art tapi art dia adalah masakan eh. So macam mana dia menggaul semua rempah ratus itu menjadi suatu art yang saya rasa cukup terkesan eh. So ini adalah antara suasana-suasana di atas jeti Sepanjang Duyong Fest di mana uh, anda boleh melihat a uh, suasana lah banyak very uh, old school punya benda eh. ada makcik jual mempelam ikan kering eh. so tak ada popcorn tak ada yang hipster hipster tak ada lah eh. so kita nak nostalgia itu dari segi berpakaian dengan batiknya eh. so orang boleh mengasai momen tu hanya ada pada waktu itu pada waktu zaman dulu tapi dibawa kembali untuk dirasai eh oleh uh, kelompok muda sekarang ni. So dengan setting-settingnya kita terpaksa mengeluarkan duit sikit untuk menghiasi sepanjang jeti di mana setiap penjual uh, dapat merasai mood 70-60 lah. So saya rasa pada waktu 2016 lebih kurang sekali ganda lagi eh yang uh, pengunjung yang datang eh. mungkin kerana pertama kali mereka dah pernah lihat duyung aves tapi untuk kali kedua kita buat tahun ni dengan pengisian yang uh, dua kali ganda uh, dengan pelbagai elemen yang kita serap dari uh, performance traditional uh, pembikinan craft-craft uh, tangan lama So ini suasana daripada atas tau. Uh, ah uh, sepanjang vendor menjual eh. So galeri kita di sini ya. Eh. So kebanyakan kalau hari-hari biasa, you akan tengok dia macam Venice lah. Semua orang parking, boat semua eh. Uh. So dengan inisiatif orang-orang kampung yang saya rasa luar biasa memberi sokongan kepada kita yang ada di antaranya terpaksa mengalihkan bot. Eh walaupun kita tahu alamat uh, tapi untuk kali kedua 2016 ni kita bersetuju tak nak mengalihkan bot tau oh. sebab saya rasa bila kita mengalihkan bot pada tahun 2015 dia sebenarnya dia mematikan dia punya vibe ni eh so bila adanya duyung uh, dengan adanya bot-bot nelayan ni saya rasa dia memberi impak yang lebih sikit eh. so ini suasana petang eh. ini antara perahu layar yang masih ada di di Pulau Duyong yang menggunakan layar angin. So kalau saudara pergi ke Yellow House, Yellow House ini dibangunkan oleh Awi, orang yang kahwin dengan perempuan Perancis. So dia masih lagi a uh, menyimpan perahu-perahu uh, layar pada waktu itu. So ini suasana petang ni uh, di Duyong pada waktu itu ini yang kita jemput sendiri Orang-orang tua Yang melakukan kerja-kerja kraft -kerja membuat terendak Kerana terendak ni susah lagi kita nak jumpa So orang-orang yang buat ni kebanyakan orang-orang tua Dan kita terpaksa mencari Membawa dia datang Untuk melakukan demonstrasi pertunjukan membuat terendak Dalam masa yang sama mereka menjual Dan Boleh dikatakan semua hasil mereka ini Habis dijual eh Walaupun pada pada hemat saya harga yang dijual itu tak masuk akal. Bukan mahal murah. Eh, sebab saya kita menekankan bahawa sebenarnya harus setidaknya RM40 atau RM50 dengan kos pencarian barang, workshop dia. Eh. So bagi dia bila kita meletakkan harga itu dia rasa macam Ish, kejamnya. Eh. So saya rasa itu bukan kejam kerana itu dari segi value word dia saya rasa itu dah berbaloi. So semuanya sangat manual daripada proses mencari daun nipah, mengering, menjahit semua ni eh. So malamnya kita ada terakhir pada malam terakhir Duyong Arts kita menggunakan pakai di ruangan luar di bawah pohon ini untuk menjemput beberapa kawan yang untuk bermain muzik-muzik gamelan. So kita nak adanya dua um, elemen modern dan tradisional. eh sebab gamelan Terengganu ni tak ramai yang orang tengok eh. Saya sendiri susah tengok eh. So bila kita berkesempatan kenal dengan pemain violin ni Azrin. So dia dengan sukacitanya untuk Datang untuk contribute So ini adalah suasana pada waktu malam Selalunya kita buat doyong art ni Selama 2 tahun Selalunya berlaku pada bulan Mei So dia setelah 2 hari Doyong art fest, Seminggu selepas itu adalah Peranakan festival So kita tak nak lari jauh Supaya orang boleh Uh, merasai suasana-suasana itu dan kebanyakannya kita buat ini adalah cuti sekolah eh, yeah. supaya untuk memudahkan orang-orang datang yeah. dan setiap vendor yang ada di JT itu kita berhak menyusun eh, yeah. sebab kita melakukan tak, kita tak nak macam tahun lepas semua orang nak booking ni, aku jual ini, kau jual itu yeah. so kita nak, dia punya flow lawa eh. Yeah. so dengan kita menggalakkan antara penjual ini uh, ada tagline sendiri walaupun dijual ikan kering. Eh, so sekurang-kurangnya dia ada catchy punya benda eh. untuk kita untuk kreatif eh. So kita menggalakkan macam-macam ni datang bukan hanya menjual ikan kering Tapi sesama macam mana you nak set up, macam mana you nak buat tagline yang nampak kita tak nak macam ku putih semua ni eh. So dia punya tagline so kita macam mana kita mengajar ke kreatifan dia walaupun dia orang tua eh. So respon yang kita dapat dari makcik-makcik ini sangat luar biasa. Maksudnya mereka macam ush. Nampak sebelum tak pernah terfikir eh. so suatu hal yang sangat mengujakan kita lah eh. ni suasana pada malam tak akhir itulah eh. ini adalah persekitaran sepanjang jeti kalau kita tak melimitkan vendor-vendor ini mungkin dia sampai sini yo. ini panjang jeti dia eh. dia, dia terbelah lagi sini eh. so kita terpaksa memikirkan faktor keselamatan eh. So tahun ini kita menhadkan 50 vendor eh. So kita charge each vendor ini RM50. Bukan untuk making money pun eh. Sebenarnya untuk kali ini secara terang kita terpaksa keluarkan duit sendiri eh. Ada sampai sekarang kita tak dapat lagi duit Duit-duit yang dijanjikan oleh orang-orang untuk derma ke kita sampai sekarang kita tak dapat lagi eh. So kita faham Kali pertama dan kali kedua adalah proses kita membuang duit. Eh. Untuk kita dapatkan keuntungan daripada vendor ni tak akan dapat tau. You bayar RM50. 50 vendor eh untuk cover cost semua ni. Eh. So saya selalu saya selalu saya memberi pandangan jugalah untuk kawan-kawan ni. -kawan. Eh. Untuk next do you at fest kita terpaksa workout lebih sebelum festival kita terpaksa dapatkan duit eh bukan dapatkan duit selepas festival eh so bila kita dapatkan duit sebelum festival dia sangat susah eh you tahu you nak pergi mengemis eh pergi ni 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 eh. ah, ini ini kalau saudara datang ke Pulau Duyung ah, galeri kita Pulau Duyung terletak di sini eh so, sepanjang ini adalah kedai eh. Oh, saya kenalkan juga ni Nick Nik ni adalah pemilik Doyon Art Gallery. Beliau uh, bukan seorang seniman tapi minat seni, tapi beliau banyak kepada foto-fotografer lah. Eh. Uh, tapi kerana kadar sewa yang rendah di Pulau Duyong, bila saya bawa Cik datang, Cik terkejut. Eh. Dengan keluasannya, sewa bulanannya hanya RM300. Eh, tunai. Eh. So elektrik di, tak payah bayar, bayar air. So mungkin kerana kalau rentanya seribu, saya tak tak yakin kita mampu sustain sampai sekarang ni. So ini last chapter. Eh. inisiatif yang saya bersama tiga kawan cuba lakukan seni-seni yang menuju kematian. Salah satu yang cuba saya dokumentasikan melalui video adalah Mak Yong. Kerana bagi saya ini adalah the last Mak Yong yang ada. Dulu dia pernah dibawa oleh Edinko ke, ke Paris untuk performannya. Tapi sekarang kerana faktor sakit dan tak ada pelapis. saya melihat bila saya ke rumah dia pada waktu itu untuk melihat performa dia terakhir. Kerana selalunya Mak Yung ni digunakan pakai untuk merawat orang sakit. Eh. whatever zaman tu. Eh. So, kita mendapat khabar, dia sakit dan dia pada malam itu cuba untuk merawat diri dia. Eh. Which is, saya pergi ke rumah dia sendiri, bertiga pada waktu itu, saya melihat proses-proses macam mana seorang Mak Yung, Membuat persediaan. Walaupun selama ini kita banyak di-stereotype di, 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 bahawa Mak Yong ni uh, sangat Hindu, sangat itu. Tak mengikut Islam tu, bla bla, tuta tuta tuti ni semua eh. So bila saya ada dalam moment tu, saya rasa, fuck eh. Selama ni kita di-stereotype, oh ni tak percaya ni. Dan bila saya ada moment tu, waktu maghrib. Preparation yang dilakukan oleh suami isteri ni. Ini namanya majah. eh. So saya melihat proses-proses awal dia maksudnya masa dia make up suami dia uh, melakukan ritual-ritual so eh ni gambar-gambar yang sempat kita rakamkan suatu so, proses dia melakukan persiapan untuk perform pada malam tu eh. So dia sakit kan? dia cakap dengan kita dia macam merajuk. Eh. so dia kata dia dah tak nak perform lagi eh. So malam tu adalah malam untuk dia merawat diri dia sendiri. So saya berada dalam rumah tu dan saya merasa macam selama ni orang mengatakan Mak Yum ni tak percaya ini, tak percaya Tuhan ini. Dan saya ada dalam momen yang saya rasa cukup mahal bila si isteri sedang make up, sang suami tengah semayang. Dan saya tak semayang situ tu, saya duduk tengah-tengah. So saya observe, saya cakap, oh, banyak yang ustaz-ustaz cakap, ah oh, ni tak, ni tak tu, tak tu. So dia mematikan segala hujah-hujah yang saya melihat eh. Sedangkan untuk dia memakai persiapan, suami dia akan membaca ayat-ayat kursi eh untuk dijampi pada peralatan pakaian dia semua. Ini suami dia. Suami dia adalah pemain rebab. So sebelum upacara uh, Mak Yong Ini di rumah, persiapan di rumah Sebelum dia bawa ke satu tempat Ini adalah tengkolok yang dijampi ya, dengan air kursi ya. So saya bila saya bertanya Kenapa zaman-zaman dulu uh, Mak Yong ini dirayakan Dia kata zaman-zaman dulu tak banyak Ustaz-ustaz Taliban eh. Ha, sekarang banyak yang ustaz-ustaz itu Yang ni tak boleh, ustaz YouTube ni, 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 ni eh. So orang-orang ini pada akhirnya Menjadi mangsa masyarakat tau. Masyarakat yang tak ada ilmu agama tapi kena uh, beridolkan ustaz ni ustaz tu kata eh eh yeah. so menjadi mangsanya dia sebab dia ni adalah orang yang cintakan seni berjuang untuk seni eh yeah. tapi dimatikan oleh orang-orang Taliban ni eh. Yeah. so ini adalah uh, bila mana dia dah siap makeup dia dah siap pakai eh. Yeah. so pada malam tu dia pun macam sangat mudi sangat emotional lah yeah. eh. Uh, saya tengok, ish, saya mula saya fikir adakah kerana dia tak menerima kedatangan saya tau. Tak tau, tapi dia rasa macam benda ni sangat susah dia nak buang eh. Ni last performance dia tau. Oh. So macam mana untuk dia eh, yeah, deal dengan benda ni eh. So saya nampak, dengan suami dia pun dia berkaduh tau. Oh. Dekat rumah so, saya tengok, alamak eh. Dia kau tak jampi lagi ke ni? Kau tak ni lagi eh. So dia jadi macam kelangkabut sekali eh. So saya banyaklah kita banyak rekod eh momen-momen so kita sebenarnya pada akhirnya pada awalnya eh, saya bercadang untuk melakukan proses uh, video pendokumentasian Mak Yong ini bukan dari segi bentuk performance tau. Oh. sebab performance dah banyak orang bercerita eh oh, main macam tu main ada penari ini ada Mak Inang itu ini saya nak merakam di di belakang filosofi-filosofi oh. dia eh. sebab saya melihat keadaan rumah dia macam cerita orang minyak dengan buruk dengan kereta Nissan dia dengan plaster simen dia you tengok seorang last pilihan Madonna macam tu eh sebab saya tengok kalau dia ni lahir di negara-negara yang maju negara, -negara barat orang, ni di eh. orang ni dia jadikan sebagai rujukan tapi orang ini pada akhirnya dia berjuang sendirian dipakai untuk acara tertentu pada akhirnya eh dilupakan lah. So saya tengok dia ni tak menagih lah, simpati untuk ni, untuk ni, untuk ni. Eh. So kerana dia merasakan mak Yung ni dah sebati, dah menjadi macam makanan dia. Dan masalahnya dia cakap pada saya, dia tak ada pelapis. Eh. Walaupun beberapa kali ada uh, yang berminat untuk belajar tapi pada akhirnya dia, menjadi separuh jalan. So saya melihat kalau tak adanya dia, nanti mungkin mak Yong yang kita ada tu mungkin yang dekat taman budaya yang siapa-siapa boleh nari tu dia, dia tak ada lagi dia punya mistik dia tak ada lagi dia punya spiritual tu kan eh. so suami dia pun pada malam tu suami dia antara pemain rebab eh dulu din said pernah pakai dia kalau saudara tahu artis yang bernama Hayati Mokta Uh, dia dengan Din Said 2005 Pernah shoot di Terengganu Waktu tu saya pun ada ikut Di tempat filem bunuhan shooting yang sama So Video installation tu Nama dia kalau tak silap saya Placing Memory Dia ditayang di Sydney Binale 2005 eh. So dia antara pemain rebak uh, Pemain uh, Main puteri Tepi pantai eh, yang Din Said set up eh. Saya tengok semua tu tu eh. So dia antara pemain rebab yang ada dalam uh, dokumentari yang uh, video installation Din Said pada waktu itu. Eh. Dan dia ni antara pemain rebab yang tak tahu bila saya tanya, amount-amount dia orang ni antara yang sangat luar biasa. Eh. So pada malam-malam performance yang saya tengok dia perform, dia berapa kali merajuk. Dia berapa kali merajuk sebelum dia kita tengok dia main, kerana dia rasa benda ni sangat sentimental. Dia buka daripada kain kuning, tiba-tiba tak jadi mainnya. Eh. So dia rasa macam uh, rebab ini dah jadi kekasih dia. So ada benda-benda yang dipegang tiba-tiba tak tak ni dia dibalut balik eh. So bila kita tengok dia macam oh kita faham eh. Even saya nak pegang dia tak bagi tau. Oh. Saya cakap boleh nak tengok Eh. Tapi bukan secara kasar eh. So dia cakap Tik. ini benda yang sangat eh macam girlfriend lah eh. I nak pegang girlfriend dia memang tak boleh kan. Eh? So ibarat macam tu lah. Eh? So ni antara kawan kita yang terlibat melakukan pendokumentasian. Dia ni yang fotografer yang ambil gambar drone tadi. Yang ikan bilis eh? So dia, dia banyak melakukan video-video. Uh, uh, eh? ini uh, gambar di mana sebelum kita berangkat turun daripada rumah untuk ke performance itu. Eh? So ini antara kawan kita juga Dom yang membawa kita sebenarnya bersuai kenal dengan Majah dengan suaminya sebab kalau tam, tak ada Dom ni saya tak rasa saya dapat pergi eh sebab dia yang selalu berintaj dengan Majah. kan eh. so dia yang memberitahu kita bahawasanya kita kena datang pada malam ni eh sebab dia orang ni duduk di Jerteh dan kita di Kuala Terengganu eh. proses perjalanan tu jauh eh So saya bila saya dapat khabar daripada dia dom, saya merasakan oh momen ni sekali ya. Eh, takkan ada lagi eh. So saya chapter kedua yang kita cuba dokumentasi adalah Rodat eh. Rodat uh, yang ada di Terengganu ini adalah di kampung saya eh. Rodat ni asal ni daripada Sudan dia rodak ni sebenarnya dia memuji memuji Tuhan lah. kalau kita tengok di Pakistan dia ada kawali eh. Nusrat Ali Fateh Khan semua tu eh. so bila saya melihat rodak daripada zaman saya sekolah dia antara orang yang kita panggil kepala angguk kepala angguk dia macam nyanyi dia main music eh. so dia antara last yang kita panggil pokjak eh. last macam Mak lah. kalau dia mati that's it eh, tak ada lagi eh. So, bila saya melihat, saya bersuai kenal dengan dia, saya mengambil ilmu-ilmu dia, bercerita tentang ini, saya pernah aa, berkongsi dengan salah satu kawan saya. Lah. Bila rodak ni, saya tanya, apa makna rodak ni? So, dia cakap rodak ni, nama-nama Tuhan, Kudrat, irodak, ilmu, hayat. Eh. So, saya kata, bila saya jumpa dia, saya cakap rodak ni apa? Dia kata, rodak ini adalah muzik yang asal daripada Sudan. Eh, pada zaman-zaman dulu lagi, orang-orang agama ni pergi ke Sudan untuk mencari agama, belajar agama. Mereka melihat rodat ni. Eh. So, referen pada rodat ini adalah kitab daripada Arab namanya Hadrah. Kitab-kitab yang memuji nama-nama Tuhan ini. So, biasanya mereka bermain lingkungan dalam 12 hingga 6 orang eh kebanyakan ni lelaki eh penari dia lelaki dan mereka sebenarnya ada peralatan namanya to to ni seperti rebana tapi bukan rebana ubi so to dengan gendang selalu eh pada waktu itu dan dan selalunya roda ini akan ada satu perempuan namanya mak inang eh Mak Inang ini sebenarnya tugasnya berpantun. Tapi oleh kerana bila ada jemputan, ada setengah di antara mereka tak nak Mak Inang. Oh, kerana kan Mak Inang berkebaya, seksi. Eh. So, menggugat keimanan. Eh. So, dia terpaksa memilih lelaki-lelaki eh, untuk menjadi, bukan Mak Inang lagi, dipanggil Angguk. Eh. So Pak JAK ni, Pak JAK ni dia bukan hanya pandai berlagu eh, tapi pada waktu yang sama dia boleh uh, membuat gendang, membuat uh, banyak alat-alat muzik tradisional dan dia juga seorang yang pakar membuat wayang kulit eh. Bila saya tengok wayang-wayang kulit dia yang dibuat keluar koleksi pada hari itu, saya tengok, oh, saya daripada Uh, Pak Dogo, watak-watak wayang kulit ni semua eh. So saya tengok dia ni tak boleh main wayang kulit sebab dia cakap pada saya dia tak pandai nak bercerita. Eh, so dia membuat wayang kulit dan dia memainkan instrumen-instrumen yang yang menjadi muzik latar pada wayang kulit lah eh. So saya melihat Pak Jak ini beberapa kali ditipu oleh pemerintah. Eh. Dia bercerita dengan saya, saya cakap, Kenapa Terengganu ni tak ada satu kerajaan tak ambil satu inisiatif untuk membangun muzik-muzik ha? macam rodak ini. Sebab satu mungkin saya rasa kerana sorry to say lah mungkin dia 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 tak nampak benda ni macam very important. Malaysia dia macam tu. Saya tengok eh. Kita tak ada budaya pendokumentasian. Eh? Bila orang tu mati baru dia nak bagi tan, ten, ton eh. So bila orang mati baru oh, nak nak mengingati eh. So saya fikir kita tak ada satu macam mana Indonesia buat tau. Saya tengok, saya ada satu kawan yang kerja ni di IVA, uh, Indonesia Video Archive. Eh. So dia mengarkifkan semua ni, ni semua. Eh. Sebab kita ni merasa tak penting nak arkif ni. Bila mati tak apa, boleh google ini. Eh. So tak ada orang-orang muda yang boleh uh, buat rujukan ni. Eh. Itu masalah yang saya tengok Eh. Dekat tengah ni pun sama dia cakap saya, beberapa kali dia diundang untuk memberi Uh, talk tentang rodak di sekolah dengan imbuhan-imbuhan yang dijanjikan pada akhirnya satu sen pun dia tak ada duit minyak dia pun dikeluar sendiri eh yeah. so dia rasa benda dia ni dipermainkan eh yeah. sebenarnya kan dia bersungguh untuk mencurahkan ilmu berkongsi ilmu tapi ditipu oleh benda-benda yang tai inilah eh yeah. so ini adalah antara uh, pala engoklah eh yeah. uh, so mereka ni akan macam Uh, penari, penyanyi. Eh. So kebanyakannya pala enggok akan duduk. Eh. Dia tak akan berdiri. Eh. So ini adalah suasana yang selalu berlaku bila setiap kali rodat dia mainkan. Dan rodat uh, menekankan setiap penari, penyanyi ini harus berpakaian baju Melayu. Eh. Ha, ini antara beberapa pemuzik yang pakai kompang pun ada kadang-kadang. -kadang. -kadang eh. Hmm. Tapi kebanyakan lagu-lagu mereka ketuhanan ya. Eh? Dia tak ada macam kita tengok pun kita rasa nak nak joget tak ada eh. So dia very relax semua ni eh. So last chapter saya, tak tahu berapa lama saya cakap eh. Last chapter saya adalah sabar. Sabar ni uh, sangat mistik eh. Uh, dia ni dipercayai hanya ada di Hulu Dungun, Kampung Cengal. Eh. Daripada tahun 1713, dibawa masuk oleh bomoh nama Cik Mok. Eh. So Cik Mok ni melakukan ritual yang sangat Hinduism. Eh. Dan Sabah ini adalah jelmaan pokok, pokok kelapa yang diambil dari tengah daun yang umbuk tu, di, diubah suai menjadi pohon kelapa. Eh. Ini adalah instrumen yang dimainkan oleh penyanyi tadi. Dia ni dia last juga ni. Nama dia Kak Zah. Dia antara yang last yang ada dalam tarian sabar. So dia kepala yang main sabah ni harus pandai tahu main alat yang dipanggil anak umbang. Anak umbang ni macam kalau kita tengok sound dia macam rebab eh walaupun dipakai tali biasa ni semua eh so, pada waktu itu tarian sabar ni diguna pakai untuk merawat orang sakit terkena perbuatan sihir eh so dia percaya sabar ini pohon itu menjadi perantaraan dengan leluhur di dewa yang kedua eh di langit ni eh, untuk performance eh. so ini adalah persediaan-persediaan uh, yang diguna sebelum dilakukan sabar dan biasanya yang saya dapat tahu sabar ini dilakukan tiga malam butuh turuk pada waktu malam eh. ha. ini adalah antara contoh pokok sabar eh. so, yang digubah daripada kapal kelapa ni semua so bila saya tanya kenapa benda ini dah jadi mati eh? apa yang dia dapat ingat pada saya dia cakap bilanya berlaku transisi in between Hindu Islam dengan apa eh? so benda-benda ini eh? pada waktu itu dia dah jadi satu benda di hulu dungun ya eh? acara ini di, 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 dilakukan untuk merawat orang sakit terkena sihir apa semua eh? so bilanya masuknya Islam mereka tak lagi uh, bermain secara terbuka eh. Karena pada waktu itu dia kata sangat uh, progresif sekali eh untuk menghalang benda-benda ini berlaku eh. So dalam uh, performance Sabah ini dipanggil inang Eh. Inang ini sebenarnya uh, menari untuk uh, dipersembahkan kepada alam dewa yang kedua ketiga. Eh. Tapi sekarang memang dah tak ada lagi. Kalau kita tengok Sabah sekarang, dia tak ada lagi macam puja dah tak ada. Tapi dilakukan dengan secara uh, terbatas. Eh, sebab dia takut, pernah satu ketika dia, dia, takut cuba untuk menghidupkan kembali. Eh. So apa yang kita nampak antara Mak Yong, Roda dan Sabah adalah mereka-mereka ini uh, menuju kematian yang tak diakaf eh, oleh kerajaan. Eh. So ini antara uh, demonstrasi yang ditunjuk setiap kali kalau adanya perawatan sabar ada orang yang dipanggil perantaraan yang merawat orang-orang yang sakit ni. Eh. So dia akan menjadi perantara untuk membuang semua-semua sakit-sakit yang ada pada pesakit itu. Eh. Okey, saya rasa lengkap saya Huh? Alright. Saya rasa Lengkap kot Saya bercerita, berkongsi Dengan saudara-saudara semua Sesuatu hal yang baru Yang saya rasa Saya sendiri pun Melalui benda-benda yang Baru Tapi saya fikir sebagai satu generasi Bukan generasi coffee bean Generasi yang saya ingin Berkongsi untuk generasi saya akan datang Eh oleh kita harus uh, ada keseimbangan ni eh, antara modern dengan ini ya. Eh. So mungkin ini I tak tahu lah ni video dia kot eh. Video yang yang kita nak pasang tadi tapi uh, tak dapat ada. Video ni video Duyong Duyong Upfest 2015 ya. Eh.

Uh, kalau ada di antara uh, uh, kalian semua yang nak bertanya soalan ke nak nak ni uh, kita persilakan eh. Pak pun sekadar yang saya boleh jawab saya jawab eh. yang tak boleh jawab saya kelentong lah apa-apa eh. Oh, ya, bila macam kabel lain pulak.

Ini sebenarnya tahun 2015 ni. Uh, first time saya Duyong art Fest. Ini puan Rohani yang saya cakap orang Perancis yang tinggal di Pulau Duyong yang banyak melakukan proses-proses pendokumentasian ni. pandangan daripada galeri atas ni. Eh. Tak memang kita tak nak kaya. So ini ais kepal eh. So kita bawa nostalgia-nostalgia lama eh. Ini warga setempat eh. orang luar. Kalau saudara tahu yang Amir Muhammad uh, ada buat satu dokumentari tentang Pulau Duyong uh, dengan Badrul. Kebanyakan semua dilakukan di Pulau Duyong ni. Eh. Ini salah satu antara kapal yang dibuat replika pada waktu itu dan sejarah Pulau Duyong. Itu adalah sedikit gambaran video lah tahun 2015 ni. Yang bukan saya buat eh. Kalau saya buat nampak lain sikit ni. Eh. Hmm. Tapi okey lah eh. So, saya rasa saya selesai di sini. So, kalau ada sesiapa yang ingin ada bersoal jawab atau nak berkenalan eh. So, dipersilakan eh. Okay, uh, thanks Hakim for that Very insightful presentation. Um, can you give a hand to Hakim, please? Thank you. Um, We're going to open the floor for questions now. For anyone who has questions, to any questions for Hakim, he But you can speak, you have to speak yeah. Malay. Yep. You can ask in English, he'll answer in Malay. That's fine. Um, but before that, actually, I want to ask. Um, it seems that. there's this problem where every single like traditional sort of ritual and and craft in Terengganu is slowly dying off except for keropok Eh mati keropok I mean, ha? Huh? Keropok mati? Ya ke? Ikan tak ada. Okay. <laughs> yeah. <laughs> uh, no, serious yeah. pasal like you tengok like batik workshop pun like tinggal 4 je sekarang. Ni yeah, Terengganu ni. And then yeah. your, I like, mean if you honest with yourself, you know benda-benda macam rodat sabar mm. uh, and mak mm. yung mm. you know dia tak ada pelapis no one's going to take over the thing memang it is quite confirmed that it's heading towards you know a certain death mm. um korang ada tak strategi untuk nak document this thing in its proper form yes. i think because pasal banyak benda macam ni kan like you kata pun like diorang dah sanitize sikit kan dah yes di, diorang dah like a bit clean up lah like all the elements elements of hinduism Yang dah buang semua. Sebab kan. saya rasa musuh that, uh... musuh utama kita adalah duit tau. Eh. Oh. Hey. Sebab saya memang selalu bekerja di bawah tak ada duit eh. Hey. Bila saya bekerja di bawah miskin, dia lagi sebenarnya lagi kita tak? Bila kita ada duit ni kita rasa tak apalah. Eh. Hey. So sebab masalah utamanya duit ni bukan untuk apa untuk banyak proses tau. Oh. Sebelum selalu saya pernah buat Doku-doku 2000 2001 saya selalu cari orang eh. Citu antara mangsa saya untuk edit eh. So Hanim Bamadas edit untuk saya ini eh. sebab saya tahu saya tak ada duit. Eh. So orang-orang ini saya terpaksa uh, menggunakan masa dia eh. untuk membantu saya. Dan kalau dia tak boleh bantu saya faham eh. So saya faham bila musuh utama saya adalah duit untuk membuat ni eh. sebab dia kita nampak macam simple eh. Tapi kadang-kadang kita tahu oh, uh, DOP kawan kita ni pun perlukan duit. Eh. Token eh. Walaupun dia kadang okey. Tapi kita terpaksa oh. eh, untuk proses perjalanan kita. Benda ni bukan dua hari, tiga hari. Eh. So dia nak on off, nak on off. Eh. So untuk saya me meng-apply grant susah. Eh. Saya bukan Muhammad. Saya bukan James Lee. Saya bukan Yuhang. Eh. Saya bukan Tan Cui Mui. Eh. So saya faham. Bila saya melihat di Indonesia, masa saya di Indonesia dulu, kelompok-kelompok yang kecil ini selalu dibantu oleh Guter Institute, oleh Front, oleh Captain America. Eh betul di Jakarta ada satu NGO nama je Captain America. Dia macam Fort Foundation, tahu tak? Yang selalu bagi duit, macam Cemeti House yang bagi duit Belanda. Eh. So selalu dia saya melihat di Indonesia ni banyak pelapis-pelapis maksudnya I'm somebody so saya nampak dia ada potential so geran akan pergi oh. dia pergi dengan cantik eh. so sebab itu masalah yang takkan saya nak saya sekarang saya selalu cakap duit eh sebab kita ada benda so kita tak nak lepas tau oh. kalau saya bagi ke orang luar which is the line vibe dia eh. sebab saya lebih dekat eh. so bila saya perlukan ini untuk buat eh So sebab tu bila saya tengok Amir buat yang latest work eh, yang perahu eh, banyak orang antara cakap saya why Amir? Orang luar cakap eh se sebab kita tak peduli eh, because Amir cuba nak nak eh biar walaupun dia, kalau katakan Amir tu Cina ke India ke kalau dia buat sub subjek yang masa Melayu which is untuk saya eh saya tak jadi sentimen eh. sebab saya tahu fikir kita hanya bercakap dan dia cuba melakukan eh. So masalahnya itulah eh. Duit jelah eh. saya rasa. Eh. Teknikal so far saya rasa okey eh. Kita ada Citu yang kadang, kadang boleh bantu untuk editing semua ni eh. But I mean itu strategi untuk nak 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 document and preserve. Apa strategi dia actually? Itu yang kita tengah buat eh. So tiga orang ni saya Fuad Dom kita saya cakap eh saya cakap kita tak ada duit eh kita slowly dokumentari dokumentasikan benda ni sebab saya tahu Pak kita tak boleh tunggu lama sebab orang ni tak kita tak tahu mati ke besok, lusa eh so bila kita rasa oh next year kita buat which is come next month eh rugi yo so, tu sebab tu kita uh, bertiga ni bila kita pergi kita dah shoot oh shoot captures sikit-sikit captures sikit eh so kita nak ada benda ni semua eh sebab kita tak tak nak tunggu bila ada duit baru nak pergi shoot ada dah tak ada lah story eh okay, uh, nama saya Azad Okay uh, selain daripada kita uh, dokument uh, buat dokumentari so ada lagi tak cara untuk menarik lagi pelapis-pelapis supaya mendekati uh, Mak Yung, uh, Sabah dan uh, Rodat ni? Sebab saya rasa apa yang kita cuba buat ni adalah suatu uh, reference. So, saya takut apa bila tiba-tiba semua dia dah mati, tak ada reference. So kita membuat satu, kita sedang merakamkan sejarah. Eh. Yang apa yang kita buat adalah merakam sejarah. So untuk maksa orang, suka atau tak suka itu soal lain eh. Itu bukan kerja saya eh. Tapi saya melakukan provokasi eh. This is something that kita terlepas pandang eh. Which is kita pergi ke barat and then ada benda yang root kita kita terlepas eh. So saya tak nak benda ni jadi macam you tahu know, saya banyak saya rasa saya beruntung satu benda je. Saya duduk di tengah-tengah eh -tengah. sebab saya melihat banyak benda momen-momen yang mati sekarang dulu ada eh So, saya untuk new generation saya rasa macam alamak kesian eh. Dulu setiap kali habis menuai padi kita di tengah eh. Kita dia ada satu ritual panggil pesta pantai. Ini bukan kerajaan Semua orang inisiatif pada kampung ni, kampung ni semua pergi ke pantai Batu Buruk membina rumah daripada buluh dan duduk di dalam rumah buluh tu selama satu minggu. Eh. So drama-drama orang sama ada performing uh, wayang kulit, roda, makyong eh. So bila saya tengok Uh, masuknya nak masuk 90-an ni, eh. bukan 90-an dah, dah macam 84, 85 ni. Dia dah tak ada. Eh. So saya rasa macam uh. Oh. So bila saya terbaca ada satu buku yang ditulis oleh, oleh orang Mak Saleh Belanda tentang pesta pantai tau. Eh. Dia cakap dulu pesta pantai ni ada satu penyemelehan kerbau. Kepala lah, bukan the whole body. The whole body dia makan eh. So kepala ni dihanyut. hanyut eh, untuk inilah eh, persembahan pada alam-alam yang lain eh. tak semestinya dia maksudnya dia cakap macam dia menyembah kepala tu eh. so secara ritual dia eh. so bila kita buat ni sebenarnya kita saya sebenarnya mengejek oh, mengejek pada kerajaan eh. bahawa kau punya duit eh, kau punya itu ini itu ini tapi kau tak melakukan inisiatif ni kerana kau sibuk show heboh sure ini eh so banyak benda, -benda yang wasted eh so saya fikir kita banyak benda yang east coast ni banyak banyak benda kantan tengah nu so saya tengok macam ipoh pinang dia dah di eh banyak orang dah peduli eh macam edinko kalau you tahu wayang kulit di kelantan kau tak ada pusaka eh eh dolah baju merah umpamanya eh. habis eh tapi kerana inisiatif edinko sendiri mendapat support British Council. Eh, bukan daripada ni eh. Sebab dia tahu benda-benda ni kita Malaysia ah, tak penting eh. Ha. Itu yang masalah, eh. hmm. Tapi saya menyalah juga institusi, institusi pendidikan kita terlepas pandang. Eh, untuk buat satu syllabus eh. Macam saya tengok duyung membuat kapal eh. Kapal layar yang luar biasa eh. Sebab tu bila saya tengok Pulau Duyung, bila saya pergi di Sulawesi dulu, di Makassar saya tengok eh, orang Bugis ni dengan orang Duyong, tengah ni tak jauh beza. Dia membuat kapal, dia berlayar. Eh, tapi bezanya, sana ada pelapis. Eh, orang Sulawesi, orang Bugis ni. Eh. Kita tak ada. Eh. So saya tengok, sepatutnya dalam institusi pengajian tinggi dah ada satu silabus uh, sejarah buat kapal ni, filosofi di kapal ni, motif ni apa ni. Tak ada. Eh. So orang-orang ni yang tua-tua yang yang masih uh, ada dalam uzur ni kita terpaksa pergi jumpa dia. Oh, tanya ini, ini, ini. So kalau tak, dia akan menjadi andai andaian Oh, motif ini mungkin ini, itu ini. Okay. Oh, tak ada tak ada... Terima makan. kerana I guess if there's no more questions, um, we're going to end the session today. Is there one? Ada? Okey, bagus. Okay, Assalamualaikum, hai. Uh, saya Arif dari Duyong Art Gallery. Um, saya nak tambah sikit lah daripada Hakim. Uh, Hakim ni kira, bagi saya hebatlah. Saya ni cak yang je. Uh, macam ni, uh, saya <coughs> nak pick up balik soalan-soalan uh, dan apa yang kita perlu fikirkan tentang apa saja nilai-nilai kemanusiaan dan nilai-nilai seni lah sebenarnya. Macam macam mana soalan C tadi dan soalan Abang Janggut kita tadi. Okey. Tak sebenarnya kita dia berkait rapat dengan uh, minded mentality dan human capital lah. Tak kira lah orang tu duduk atau bangunan besar ke ataupun dari dari orang kampung tu sendiri. Jadi kita pun tengah memerah otak bagaimana memikirkan jalan untuk membuatkan orang minat dan membuatkan adanya institusi supaya terpelihara. Contoh macam mana uh, muzium-muzium hari ini tidak dikunjungi oleh orang lokal tapi dikunjungi oleh orang luar. Orang luar dia tak tahu budaya kita tapi dia akan marilah sebab oh ini muzium, ini perlu kita mari wajib mari. Tapi bagi orang kita kita tak minat pergi muzium. Padahal ada benda lagi tak tahu tapi yang dah ke muzium itu muzium mati. Bukan muzium hidup Kita kena ada muzium hidup Contoh yang tengah buat Di Seri Menanti Contoh muzium-muzium hidup uh, Macam memanah, berkuda gitu Dia tak ada gambar tapi dia ada perbuatan So at least orang pergi ni Contoh kalau di Terengganu sepatutnya tak salah siapa. Sepatutnya kalau kita pergi, ada orang buat songket bawah tu. So orang boleh tengok demo terus sini situ sini orang buat-buat elok sampai. So daripada benda tu saya rasa kena kembangkan untuk orang minat. So lama-lama dia akan jadi akademi. Ah ha, dan kita, dia terus inject kepada apa fungsi persatuan sejarah. Yang persatuan-persatuan duk buat-buat persatuan ni, yang NGO-NGO ni nak tunjuk ni. So benda-benda tu yang sebenarnya tak bergerak. Sebenarnya benda dah ada. Kadang-kadang dia orang ni duk nampak benda yang mati lagi. Sama macam Angkin cakap bila artis tu mati baru oh, okay, okay, ah okey okey ambil semang ambil datuk ni gini ah ha, bukan gitu sebenarnya sebelum dia mati tu kita dah kita dah hidu dah baik uh, bakat dia so daripada itulah kita cuba buatkan macam dari segi macam kami yang uh, adakan do you art festival ni kita sebenarnya nak nak mula bertapak nak biarlah ada sesuatu untuk mereka tuju contoh lagi uh, kita boleh start okey di tempat masing-masing contoh di mana-mana saja mesti ramai yang uh, sambung belajar art and design architecture bla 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 tapi apa sumbangan dia kepada tempat kita ha, so daripada tu kita collect data tu pandangan kami lah collect data so kita himpunkan apa yang kita nak buat dia banyak lagi idea yang tengah fresh dia masih mencari-cari apa lagi so masa tu dia akan keluar macam-macam gini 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 so kita tapis elok-elok so kita rapatkan kita buatlah apa yang sesuai contoh yang sangat sedih macam kita tengok dekat Duyung Art Festival saya rasa itu antara antara top antara yang pertama lah yang buat makna bercerita tentang macam mana nilai-nilai uh, kapal, nilai-nilai rumah siapa yang belajar arkitektur mesti study memang memang gila lah pasal rumah Terengganu ni dia bercerita macam-macam kenapa tangga ada lima, kenapa tangga ada enam, kenapa perlu langkah dari divide daripada satu daripada dapur ke bilik kenapa belah kanan lain kiri lain kenapa ada bunga dekat belanda kenapa bunga gini maksud ni ada pantun pula bunga ni maksud apa pantun tu tak perlu bergaduh ke apa semua jadi sangat gila, lah. saya sendiri pun maknanya sebutlah tapi benda tu tak ada diajar tidak diajar so contoh kita dah ada orang contoh macam Alex tadi so mungkin kita boleh gunakan Alex tu untuk penyambung kepada tempat-tempat dia jadi dia bukan soal macam kita tak nak salah dah sebenarnya siapa yang ada dekat atas tu. Nak harap ke dia memang dia pun banyak kerja lain kot contoh. Nah, tapi dia, tapi, kita kena tukar dia. Oh. <laughs> tapi sebenarnya kita, kita tukar dia. Kita ni lah, kita, kita yang ni, naik. <laughs> kita ni kita ni sedar tau. Bila kita sedar dia, tak boleh sedar saja. Dia kena buat, dia kena bertindak. Sebab saya saya tengok pemasaran tengah nu, eh. Saya tak nak cakap negeri lain. Dia masalahnya setiap jawatan portfolio yang dibagi tu pada orang-orang yang dia tak ada satu pemikiran jauh Dia tak ada future okay, ni nak berapa ni. Dia, fikir tiap-tiap bulan ni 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 ni. So bila kita buat ni, eh, bila saya cakap you bila duyung buat ni, bukan kita nak bangga duyung, kita nak buat satu duyung ni, dia kecil tau. Tapi kita nak contribute satu benda yang kita spark eh. Supaya orang, orang luar datang uh, tak kira siapa datang okey, kat mana kita nak pergi ni? Okey, kita tahu. So eh, kalau kita you pergi datang dengan nak pergi check uh, buat batik terap dekat mana? Oh tak tahu lah. Yeah. Paling tunjuk batik cantik yang Amno pakai tu. Eh. Uh. So kita nak pakai batik macam Chi pakai Eh. Oh. Yeah. So benda-benda ni sebab tu saya selalu intas. touch oh. dengan orang ni sepanjang oh bila orang datang, Chi datang. Kat mana Kim? Jom pergi. Simon datang kat mana? Jom kita pergi. Eh. Sebab kita tahu, sebab kita nak jadi, kita ni menjadi satu referen. Bukan referen secara menyeluruh. Sebab kita tahu state tak buat benda ni. Dan kita suka. Oh bila state terlepas pandang so kita pula dah jadi state kita dah jadi satu tempat yang okey kau dari mana, jom eh. maksudnya kita tak tak ambil kredit eh so kita rasa bangga orang luar nak tahu datang bukan kita jenis eh, aku nak tahu ni tak tak boleh, tak boleh kau orang luar eh. so kita tak nak macam tu eh. so kita nak duyung ni soon or later dia akan jadi satu benda ish eh. dia sebenarnya menganjing eh. menganjing yang selama ni kita tahu orang yang duduk dalam uh, tempat tu oh yang tak layak eh dia hanya duduk dia tak ada satu benda mekanisme untuk bawa tengah tu ke mana eh dia tak nampak ha oh. itu yang saya fikir eh. sebab kita kerana kita kita-kita ini bukan kita buat duit pun eh. tak ada duit eh tapi kita kerana kita love kita passion eh. kita nak benda ni tak mati oh. kalau kalau mati pun kita ada momen tu kita akak momen tu eh itu untuk saya eh so kalau kalau uh, orang nak cerita ni okey kita ada. Ha. Kita boleh tunjuk ni. Eh. So duyung itu yeah, eh. bukan kita nak nama pun eh. So bila saya fikir ilham sendiri, Chi jemput kita untuk share, saya rasa oh, kita dah macam a uh, seksan ni, eh. dah dah apa dah ada nama. Dah kita tak ada nama. Kita the outsider of outside ni. Eh. Ha. Yeah, so tapi gitulah sebenarnya apa-apapun <laughs> saya setuju ha? lah. <laughs> saya setuju lah. Ha? Bukan, uh, maksudnya mm, atas kesedaran di tempat tuan-tuan masing-masing, bukan hanya sedar saja. Kita kena action dan kita kena fokus. Kadang-kadang lah. kita tak fokus pun sebenarnya. Kita, okey dah sedar. Okey, next saya sama apa kita nak buat? Ni kita nak buat tu, nak buat ni, ni nak buat tu. Nak pergi ni ke B lagi, nak pergi ya. Penang lagi, nak pergi ni. Tapi kita tak fokus. Kenapa kita kita kena fokus lah. Okey next assignment apa? Jom kita pergi apa? Bubak, mak Makyong, contoh Tapi saya rasa Terengganu ni dia tak ada uh, pendisk pendiskusiano. Okey, okay. kita tak kita tak ada tu. Kita tak ada satu satu tu isu ni. Kita tak ada uh, debat eh, kita tak ada share. So benda-benda tu -benda kita tak jadi, tak ada dialog eh. So bila saya tengok ada persatuan sejarah, persatuan penulis ni, eh. dia hanya persatuan yang cuti-cuti uh, Malaysia. Jom kita pergi Jogja. Jom gitu Dia tak ada satu benda yang ha ah, dia dia ketulaan. Dia dia, dia holidaylah. Ha eh. so saya saya appreciate Ilham eh. So saya mewakili kawan-kawan mengucapkan terima kasih kepada Ilham Gallery. Terima kasih. Ah, tak, ha, tak boleh Ah tak boleh kau tanya lagi dah. Boleh, boleh, boleh. Okay, maaf. Okay. Nama saya Azlita. Saya um ada soalan sikit. Pasal saya dari saya dah pergi Terengganu untuk perkapalan Islamic tourism Pulau Duyong dekat dengan tamadun Islam Itu pulau lain. Eh, pulau itu pulau Wais. lain. <laughs> Silap. Itu okay. Pulau Wan Man. Okey dekat-dekat situ kan dia ada river cruise and all that kan. Kenapa masa saya naik kapal masa tu semua dia orang tak promote? So, satu satu. Dia orang you... yang bercakap tu pun tak promote dalam tourism punya tu pun dia tak promote juga. dia dia, dia ni dalam golongan gagalika. gagalika. Uh betul. Sebab saya tengok eh orang-orang yang macam di duyung yang buat kapal eh dia takkan promote diri dia. Dulu ada satu orang orang Jerman tak salah saya, dia lama duduk di duyung. Dia yang banyak promosi. kapal-kapal ni keluar. So pada waktu itu permintaan pada kapal-kapal ni memang bagus eh. Sekarang kalau you pergi dekat duyung, perusahaan kapal ni tak ada buat kapal lagi Eh, kayu mahal, Pekerja tak ada eh. So dia jadi. Eh. Okey maknanya tourism Terengganu lah yang saya nak Yalah tahu eh. tak bergerak ya. Eh. Betul lah. Eh, saya tengok, saya tengok, itu masalahnya bila you bagi pada saya salahkan eh. Dia ha. Dia macam Sarawak, macam kita ada Rainforest Festival mula-mula tak berjalan juga. Macam dekat Johor pun ada benda juga tak berjalan juga. Macam dekat Selangor kita ada Mamre tribes pun tak berjalan juga mula. Tapi bila dah ada wakil-wakil daripada tourism yang push benda ni hmm. Baru dia bergerak lah dia ni macam you kata lah Dia tak nampak dia yeah, macam ataupun ni. kalau, dia tak minat kan tak, Kalau you push pun uh, Pandangan saya Itu bukan bidang dia Tukar lah eh. Kalau you, you minat You bidang you sepak takraw Tiba-tiba you bagi main buat arkitek lah Di lain lah hmm. Dia tak tahu kalau kita pergi museum kat sini pun Benda-benda ni sikit sangat. Tak Pelani saya sikit. macam museum Terengganu ni masalahnya kurator dia. Eh, Kalau you tengok a uh, Seri Menanti tu, saya punya kawan tu budak Terengganu yang kerja Seri Menanti tu kan. Eh. So dia sangat progresif. Oh. Daripada museum negara dia ditukar ke Istana Menanti tu kan. Eh. Ha. So, sebab dia pun cakap saya, kita ada museum yang baik lawa. Tapi kita tak ada program. Sebab apa kereta tak tak ada macam okey tahun depan macam mana? Tak ada ni eh. Tu je. Eh? Dia jadi lawa ajalah lah Eh. Dia tak ada pengisian ni. Eh. Okey, terima kasih. Sama-sama. Apa? Anyone else? Eh, yeah, sure. Uh, tanya soalan mudah-mudah eh. <laughs> ya, mudah ni. Uh, saya tertanya-tanya pada potret gambar meja tu kan. Memang nampak sehari lah gua pada apa yang kurang ambil Nak beli ke? <laughs> ada jual dia. Tak jual ni. Saya nak tahu sama ada bila kurang pergi sana ada tak tanya meja anak dia kenapa dia tak You tengok macam John Lennon lah. Legend-legend ni di anak-anak dia tak akan jadi legend. Eh, pau makan ni. Eh. Yeah. So, bila saya tanya dia, saya tanya dia. Yeah. Anak-anak dia ada yang ni. Tak ada eh. K-pop. Eh, betul seriously eh? Dia cakap dia cuba terapkan elemen ni. Dia kata siapa tahap oh ulama. Eh, dia tahu benda tu tak ada chemistry eh. Saya saya cakap dia anak anak dia empat orang eh. Dia di rumah tu dua orang eh duduk eh. So bila saya saya masa datang pun saya ingat eh dia tak ada anak eh. So saya bercerita siapa ni lepas ni eh? Dia kata dia pernah buat macam workshop. Buat dia workshop, datang tapi tak ada yang ya yeah. so dia cakap tak ada ke anak-anak dia cakap anak-anak dia lagi ya lah. yeah. so you faham benda ni dah tak minat eh? Yeah. you push macam mana pun ni eh? Yeah. hmm. okay, terima kasih Okay, I guess. oh, ada lagi. Siapa, siapa tu? Okay, uh, Assalamualaikum, saya Rafi uh, Sekali dengan awak-awak di Art Gallery okay, um, uh, Beberapa orang kongsi belakang dah dari segi isu, dari segi uh, apa yang ada konten yang sangat mahal yang dari segi uniqueness yang berada di tengah nuskan ini cuma uh, memang tidak dinafikan mungkin uh, Akim Hakim kurang update selepas daripada uh, kesan daripada Duyuan, festival hari itu kita buat talk uh, about industry boat, so sudah ada respon yang positif daripada pihak UPEN ataupun unit perancangan ekonomi Terengganu untuk melihat benda ini lebih serius sebab kebetulan uh, timbalan pengarah uh, timbalan pengarah Yupan memang orang dalam industri craft so saya setuju mengatakan hanya orang yang, yang menjiwai sahaja perkara itu ingin meneruskan dalam, kepada apa yang dia minat. Okey. Yang kedua, pada saya keturunan tidak boleh menyambung sebuah perjuangan itu. Tapi pada saya dalam konteks ini, aktivis sendiri yang akan meneruskan uh, sesebuah perjuangan dalam bidang itu sendirilah. Um, cuma di kalangan orang muda, kita cuba bentuk. Memang di Terengganu semua daerah dia ada uh, pers, uh, persatuan kebudayaan daerah. Tapi pada saya memang eh uh, bahasa Terengganu dipanggil ketulaan ataupun benda yang sama. So dia perlukan satu idea-idea yang baru daripada orang muda, orang kreatif di kalangan sahabat-sahabat saya untuk pergi ke arah yang lebih sesuatu yang boleh diterima dengan masyarakat yang baru naik inilah. Jadi um, nak tak nak memang kita kena create Dalam usaha untuk daftarkan satu persatuan yang Untuk boomkan lagi bidang ni, itu satu um, Yang kedua uh, Duyung Art Festival Dah berlangsung dua tahun um, So Kami baru saja balik melawat Georgetown uh, Festival So saja melihat apa juga elemen keunikan yang berada di sana dan apa yang perkara yang sangat baik yang kita lihat. So kita akan cuba buka ruang yang lebih besar untuk melihat contoh yang baik yang berada di Justang Festival untuk melihat Pada program 2 hari ataupun 3 hari, kita nak wujudkan um, mungkin dengan kepoyaan kami ni untuk nak mewujudkan Kuala Terengganu Festival tidak mampu so APT. Tapi kita akan cuba mulakan Duyung Festival. Uh, dengan maksimumkan kesan Dalam kampung itu sendiri Hari itu lebih kepada konsep one off event Hanya dua hari ataupun tiga hari Tapi kali ini kita cuba sasarkan pada tahun depan Kesan kepada keseluruhan orang kampung uh, Industri boat Industri makanan Industri kraft tangan Industri jeti itu sendiri Ada perhotel, per, perhotelan Ada sungai yang sangat comel Tapi tidak diangkat Yang dengan lebih hebat jadi sama-sama support, sama-sama doakan semoga hasrat kami ini dapat dijayakan dengan hebat sekali lah pada tahun hadapan insyaAllah. Uh.